Ben. Bumunta ya. Mana sih? Mau nilai lawannya berai. Kawan, kawan, kawan ya, kira.
Selamat, isi. Selamat. Isi, isi. Kebang, kebat. Good. Sam. Hello. Di kakak bola guys. Thank you. Enggak pegaratan. Nenyan. Enggak pegar skor. Botak urah. Lepas, lepas. Ise, ise. Lepas, labang keo.
sayang. Isik. Ben, tut. Gore lamang, darat. Paul. Tirala pare. Paul ni. One second. Penalty.